Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rasulullah s.a.w. Wa ala alihi wa ajma'in. Apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Bertemu kita. Eh? Agak dah lama kita tak bertemu di Ruang Maya Dewan Perniagaan Melayu Malaysia. Dan rasanya ini pertama kali setelah kita keluar daripada pandemik. Jadi alhamdulillah dapat kita bertemu lagi pada malam ini dan untuk kali ini kita juga bawakan topik yang uh, pada saya topik yang sedang hangat diperkatakan Berkenaan dengan uh, food security keselamatan makanan uh, basically eh, boleh dikatakan saban hari ada saja berita uh, tentang uh, food security ini eh, uh, ada yang uh, satu ketika dahulu kita dengar cerita tentang kenaikan harga ayam Kemudian Tak cukup pula bekalan daging Kemudian sekarang ni telur pula eh? Jadi uh, kata orang tak berhenti uh, Ada saja berita tentang kenaikan harga ataupun Mungkin ketidakcukupan bahan makanan uh, Kemudian pada masa yang sama Kedengaran pula ada negara-negara Yang sebab ini adalah fenomena global Bukan terhad di Malaysia saja, ya. jadi fenomena global. Jadi ada pula Kedengaran negara negara jiran kita, negara-negara di dunia yang dah sekat ekspor barang-barang uh, makanan mereka agar uh, demi menjamin bekalan yang mencukupi untuk warga negara masing-masing. Eh. Sebagai contoh di India mereka sekat uh, ekspor uh, uh, gandum eh, ke luar negara dan ada juga lah negara-negara lain yang menyekat pengeksportan bahan makanan mereka kerana isu apa bekalan makanan ni amat sensitif ya eh? bagi boleh mengguruh harakan keadaan seluruh negara kalau kita tak tangani betul-betul. Jadi di Malaysia kita pun berhadapan dengan perkara yang sama. Jadi kita kita harap ia tak berlaku. Kita harap ada cara untuk mengenang menangani Uh, supaya bekalan makanan asas ini sentiasa mencukupi dan kadang-kadang uh, apa dan tidak pula disalahguna eh, di oleh oleh pihak yang tak bertanggungjawab uh, untuk mengapa menaikkan harga dan dan sebagainya lah. Jadi sebagaimana yang tuan-tuan nampak pada uh, title kita pada hari ini tajuk kita ialah uh, keselamatan makanan, tingkatkan ekonomi, berkasakan Ibu Pertiwi. Jadi, I think ekonomi is very important kalau kita tak dapat meningkatkan uh, tahap ekonomi di negara kita, macam mana kita nak memperkasakan uh, apa, kehidupan warga negara. Eh? Uh, dengan keadaan uh, tekanan yang ada pada hari ini, saya rasa uh, ini adalah topik yang sangat-sangat penting dan uh, boleh dijadikan iktibar Uh, just nak refresh balik basically uh, kita buat wacana ikon niaga ni adalah sebahagian daripada satu daripada tiga forum di perniagaan dalam Malaysia jadi wacana ikon niaga lebih fokus kepada perniagaan yang telah dilaksanakan ada ikon-ikonnya ada tokoh-tokohnya yang telah melaksanakan dan telah berjaya uh, dan ataupun telah mula mengorak kejayaan jadi kita sebagai peniaga ataupun bakal peniaga mereka-mereka yang nak mula berniaga, ini adalah peluang keemasan untuk anda mendengar sendiri daripada tokoh-tokoh yang kita bawakan ini apa rahsia kejayaan mereka dan mengapa mereka pilih bidang tersebut dan apa halangannya, apa cabarannya dan sebagainya lah pada masa yang sama kita juga nak hidupkan kembali fungsi dan peranan orang Melayu menjaga kepentingan dan faedah ummah dalam apa jua lapangan atau bentuk ekonomi dan kita nak luaskan jaringan uh, mele melewati apa yang ada dalam uh, dunia uh, Dewan Melayu tetapi kepada apa kata orang kesatuan-kesatuan kesatuan yang ada di luar sana. Jadi kita sama-sama dapat belajar dan mengambil manfaat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tak mahu nak bercerita panjang. Kita pada hari ini kita hadkan kepada satu jam saja. Uh, sebelum saya kenalkan siapa sebenarnya tetamu kita pada hari ini, Uh, saya ingat elok juga kita tengok dulu uh, video montaj yang seterusnya. Silakan. Welcome to GK Aqua Sindiran Berhad. I am Tu and today I will present a tour on our farm together with the facilities here. Let's get started. First stop is R&D lab. This lab is responsible for maintaining quality of freshwater prawns through various developments. Molecular section of the lab is mainly used for disease screening. It is done to ensure the prawns are free from virus causing disease to the prawns and may cause mortality to the larvae and post larvae. Let's move to the next station, which is water treatment department. This is water treatment department. There are treatment reservoir and storage tank for both sea water and fresh water. Water uh, will be pumped to the reservoir and then treated in the treatment tank. Lastly, the treatment uh, the treated water will be transferred to the storage tank and ready to be used. Here at the busdak department The freshwater prawn life cycle begins. Broodstock that were validated from disease-free will undergo mating process for 15 days in this mating tank. After 15 days, brood prawns will be harvested, and the buried female will be transferred to the hatching tank. This is the hatching tank used to isolate buried females there are two types of buried female which are buried with orange colored eggs and buried with gray colored eggs females that successfully went through mating process will produce orange colored eggs and then the color of the eggs change into gray color after the color of the eggs turn into gray they will took three days to hatch their eggs we will collect the larvae and stock them into the hatchery here is the hatchery where the larvae of the prawn will be taken care of until they turn into post larvae normally the development of larvae into post larvae take 30 to 40 days then the post larvae ready to be sold to the to the farmers which is normally prawn farmers lastly here is the artemia hatching area The Artemia will be used to feed the larvae and the post larvae. Jiki Aqua strives to produce high quality giant freshwater prawns. With sustainable means and also adopting the green circular economy concept of prawn farming. That's all from me. Thank you. Ah, so menarik, tuan -tuan. Apa yang tuan -tuan tadi tu, just a small teaser of. Uh, bisnes yang pada saya sangat-sangat menarik, sangat-sangat dinamik dan dari segi profitability-nya memang boleh sangat-sangat menguntungkan dan sangat-sangat lestari kepada alam. Uh, saya bukanlah pakarnya, saya rasa saya tak nak uh, tunggu lama lagi. Saya nak kenalkan siapakah sebenarnya di belakang uh, kejayaan GK Aqua Sendirian Merahat ini jadi tanpa melengahkan masa dipersilakan saudara Jiva Kupusami merangkap pengasas dan CEO GK Aqua Sendirian Merahat Mr. Jiva, how are you? Apa khabar? Selamat, selamat sejahtera, kau baik Terima kasih Encik Jiva uh, Okay, okay, okay Encik Jiva baru balik hmm. daripada Bangkok eh, sorry lah kacau you dah balik penahanan eh Ah <coughs> uh, balik-balik, kena bawa balik covid sekali <laughs> so ini tengah kediri sekarang uh. Okay, okay, okay. Hopefully, nothing too serious. You pun dah double dose kan? Ke triple dose dah? Triple dose dah. Triple ni dah. Dan triple dose Ke uh, dah, dah dose keempat it's... lah ni. I hope it's okay. Mungkin ini uh. bagi masa, bagi peluang untuk you rehat kot. Ah uh, Betul, betul. Tapi kerja juga lah. <laughs> Tuan-tuan, kita juga ada sebenarnya tetamu kedua yang saya bawakan. Uh, iaitu Cik Nur Hisham Rahmat. Uh, pengasas dan juga CEO kepada Sinha Farm and Trading uh, seorang apa penternak lembu uh, lembu dan kambing uh, dalam sektor dominan kebangsaan jadi dia wala bagi yang pun tak dapat hadir di saat akhir uh, kerana ada kecemasan jadi tak pun apa uh, all the more for you Jiva kita pun dapat banyak belajar daripada dia juga nanti tapi untuk membantu saya menemankan saya seorang-seorang tak syok juga kan saya saya bawa akan bersama saya hari ini dipersilakan Cik Ahmad Yazid Osman. Cik Yazid silakan. Zaid, sorry Zaid. Malam. Hi. <laughs> Sijiva. Assalamualaikum Cik Rizal. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Ilas minit ni kita oh. terjun. Cik, uh, Cik Aziz, sorry bila terjun Saya kenalkan Cik Aziz ni pun bukanlah stranger dekat kita orang kan? Beliau merupakan uh, fellow kanan di Majlis Tindakan Ekonomi Melayu Merangkap uh, mantan CEO NTM juga uh, Sekarang ni duduk dalam uh, uh jawatan kuasa bertindak Untuk uh, kos hari hidup, eh, nak call eh? National Action Cost of Living eh? Itu lah, dia buang kan jadi mungkin ada perkara-perkara yang kita boleh dapat juga daripada Encik Aziz input-input daripada beliau tentang apa sebenarnya inisiatif-inisiatif kerajaan -inisiatif yang terbaru eh, dalam aa, menangani kos arah hidup dan mungkin ada hubung kaitnya dengan perbincangan kita pada malam ini. Mr. Jiva, saya tak nak apa kita sebelum kita pergi lebih jauh lagi lah. Saya <coughs> memang sangat-sangat curious. Kira. Selepas saya jumpa you pertama kali dulu, saya nak tahulah sebab you seems very young masih muda lagi. Macam mana <laughs> you boleh terjebak dalam industri uh, ternakan udang galah ni satu. Dan nombor dua, apa yang mendorong? So, kalau boleh you elaborate sikit, share dengan kita-kita ni. Uh, okay. Terima kasih Encik Rizal. So, saya ni memang asal orang Perak lah. Orang Perak And then, memang dekat kampung saya tu memang seafood is a, is a, is a must. Sebab saya asal orang yang tawa di Perak. So kalau tuan tahu Pangko ialah sif, uh, uh, what? fishing village. Lagi saya punya rumah pun dekat dengan Pantai Remis satu lagi sea, uh, fishing village untuk uh, kelas uh, sea, I mean the lower vessels kan. Uh, kebetulan uh, arwah saya pula uh, memang dia ada kan? dia mula-mula dia menarik getah lepas tu kita datang ke bandar memang Uh, rezeki dia jual ikan ni walaupun naik motosikal pergi jual tapi dalam masa dua tahun saja uh, keluarga kami punya ekonomi memang berubah lah daripada penerik getah jadi fishmonger kita katakan. So dari situ memang sejak kecil saya tengok uh, agriculture ni memang dalam memang jebat dalam hati lah. Lahir dekat estate kan. So saya punya cita-cita memanglah semua keluarga India ni dia kalau anak memang nak jadi doktor, lawyer, engineer. Tiga je profession ya. Yeah. So saya ah uh, ketika enam ni kurang kurang baguslah nak dapat medical seat. So terpaksa dah uh, apa dalam list yang paling bawah tu biotech kan. Masa tu memang popular. Tahun 2000-an memang semua orang hangat topik biotechnology. Saya pun pergi belajar biotechnology. Secara luasnya biotechnology ni dia subjek yang sangat luas. Lepas tu saya memandangkan hati saya dengan ikan dengan ni semua seafood saya uh, tambah saya punya sajana dalam uh, aquaculture biotechnology, yeah, dekat Universiti Melayu. So pada masa tu saya punya Prof dia punya grant dalam udang galah. Dia kata Giba saya nak ambil kamu tapi kamu kena jadi uh, research assistant untuk projek. Saya ingat lagi nama projek ni genetic improvement of Malaysian giant prawn. Uh, saya pun tengok email apa Malaysian Giant Prawn ni kan saya tak kenal udang galah sebab masyarakat India memang kurang makan udang galah. Saya tak kenal sangat dengan udang galah. So saya pun google lah apa udang galah ni, macam mana dia punya sifat So dah, dah sebab nak nak belajar genetik dia macam mana semua ni kan So saya pun join Universiti Melayu tahun 2008 uh, Kerja dekat situ dalam research area 2 tahun tapi pada masa tu kita patut ada satu expert datang dari India untuk lead uh, dia punya program tapi dia tak, tak jadi tak datang so semua orang kerja dekat lab <coughs> siapa nak kerja dekat field kan <coughs> sebab udang galang ni dia kena ada uh, induk macam tuan tengok dalam video lepas tu induk tu kena masuk hatchery dia kena menetas lepas tu jadi uh, benih lepas tu baru masuk kolam dalam masa 4-5 bulan dia boleh membesar so, so panjang cerita pendek saya seorang je volunteer, saya cakap uh, prof saya nak pergi gunungkan duduk kampung uh, I mean bukan kampung lah, dekat hatchery dekat uh, kita punya industri kualitiator pada masa tu dekat uh, kampung pantai dia kawasan asli di pantai, di ke-9 and then uh, saya pun pergilah excited nak buat benih dan se sedemikian tapi masa saya start the journey tu saya yelah kita buat genetic improvement dan sebagainya tapi saya dapat sejarah udang galah ni memang berasal di Malaysia tahun 60-an kita negara paling pertama dekat dunia untuk mencipta teknologi dia untuk uh, udang ni menetas dalam captive dalam dalam uh, human control environment so sebab sebab tu FAO World Food and Agriculture Organization bagi nama kat uh, udang galah ni internationally call as Malaysian giant freshwater prawn tapi saya tengok data kita start tahun 60-an, teknologi pergi ke Hawaii, datang balik ke Southeast Asia. Negara Bangladesh mengeluarkan sebanyak 30,000 metric ton. Kita mengeluarkan 300 metric ton, tapi kita import 3,000 metric ton. So, itulah persoalan yang paling saya tercabar lah. So, apa? kita yang negara paling pertama, we were the leader. Tapi kita import 100% of what we consume. We supposed to be exporting to the world kan. Uh, itulah detik-detik saya menem uh, Lepas tu saya pergi kerja dekat industri uh, apa, First as a, at the farm level Untuk set up a farm of 100 acre Di mana saya dapat segala pengalaman Dari start from scratch Dan mengetahui lebih lanjut lah Pasal udang galah ni Dia punya biologi, dia punya sifat dan sebagainya Lepas 5 tahun saya join research organisation 8 tahun dan saya buat keputusan untuk It's a time to really go it in in uh, that untuk start secara sendirilah bulan lain dan JK aku tahun 2017 panjang lebar <laughs> 2017 eh tahun setelah so, 2017. 8 tahun setelah 8 tahun so maknanya yeah. you kata tadi uh, Malaysian Giant Prawn ni dia memang uh, bila you kata dia asal daripada negara kita memang naturally asal daripada negara kita ke kan, ataupun memang dah di engineer to become Betul tak ada. Kita jenetik. punya genetik. Kita sebagai syarikat bioteknologi kita dah buat analisis genetik udang gala ni. dari semenanjung lah. Kita tak masukkan Borneo lagi. Memang kita asal usul memang dari sini kita compare udang gala kita dengan Thailand, Indonesia, Vietnam dia strain lain lain. Tapi dalam asal usul Malaysia pun kita ada dua jenis varieti. Satu dari Sungai Rompin, satu lagi dari Sungai Perak. Sebab dua sungai ni tengah-tengah kita ada banjaran tinggi wangsa and then sungai yang rompin facing South China, South China Sea yang sungai Perak pula Melaka Street. So memang dari evolutionary biology tu is make, make sense lah. Dia memang boleh kata ha, ini dua variety, variety yang lain. So kita sudah ada uh, kerja-kerja molekular yang memang cipta asal-usul dia supaya kita ada program genetik yang lebih strong. Right inilah asas atau foundation of the genetic work. Banyak yang in the past banyak yang academic institution buat banyak yang kerja tapi tak ada, tak ada output secara komersial. Itu yang saya carry with me. Kalau saya stay in academic institute, saya tak boleh nak beyond beyond my limitations. Beyond rate takes, beyond bureaucracy kan. So this is where a private sector initiative not to blame government side tapi kerja ni 24-7 tuan. So kalau kita dari, kalau ambilkan benda ni cut and paste within the ecosystem of civil service, memang tak boleh nak sempurnakan. So that's why I thought memang private initiative is a key driver and I saw this as an opportunity for for us ah uh, untuk grow lah. So dari segi tu. Ya. Hmm, okay. Uh, maknanya yang betul-betul the apa kata orang yang pendorong utama you yang yang betul-betul mendorong you untuk start JK Aqua. Is it economic reason ataupun memang you rasa you ada uh, passion untuk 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 buat Yang nombor satu hati dan jiwa lah eh. Hati dan jiwa memang saya dah orang kata jatuh cinta dengan species ni lah. Nombor dua, of course, economically is very viable and can be a profitable business. Not only for me, saya selalu cakap dengan orang, apa yang kita buat di upstream ni, dia ada impact sampai lah orang yang jual nasi lemak udang galah dekat pasar pagi dan pasar borong. Saya itulah pendorong paling pertama saya selalu bagi tahu saya punya klik dekat JK. Apa yang you orang buat ni, bukan end of the month you orang dapat gaji. Tapi you punya benih yang berkualiti ni, dapat dekat satu peternak dia punya rezeki kat lima orang, sepuluh orang dan dia multiplier effect And dia bukannya buat uh, satu benda ni saya jual seringgit tak ada tapi dia punya effect dari upstream sampai downstream ni memang multi, multi orang kata rezeki dia murah lah kan no, orang Melayu kata rezeki dia murah kan? so begitulah saya punya fikiran so profitability yes but that's not only the factor yang I tengok ni sebagai kejayaan atau business Hmm. Jadi berapa banyak udang Cik Jiva makan seminggu sekarang? <laughs> Truth to be told ni Ajara <laughs> makan udang galah sebab <laughs> Saya yang cipta benda tu kan Saya first time, saya ingat lagi Saya masa start company dengan isteri saya Tahun 2017 Dia yang uh, Dia I punya co-founder lah Tapi dia yang pendorong utama lah sebab saya masih lagi comfort zone, masih lagi the research institution, masih lagi ambil gaji kat situ kan. So tak boleh nak tinggalkan kerjaya, kerja kerja uh, sepenuh masa dan jump into the business. Tapi first batch kita produce, kita dah jual, datang balik udang besar-besar, saya bawa balik satu kilo kat rumah, tunjuk kat saya punya isteri. eh, hey, ini uh, sayang kita punya udang ni Jom kita masak kari dan makan <laughs> Dia kata Eh hey, kita yang buat dia punya baby Sanggup you makan balik anak you sendiri ya. Eh? <laughs> tak boleh tak boleh Dia tak Tak ban <laughs> <tahu, larang. laughs> Saya tak dapat makan uh, Sejak tu saya kurang lah Saya kurang makan <laughs> So berapa, -berapa banyak uh, per, per, Dalam ekosistem macam Jeeva uh, Berapa banyak keluarga yang sebenarnya Household that you are actually Uh, part of your ecosystem lah dengan menternak udang ni seluruh okay. negara dari segi dekat GK punya level kita ada sebanyak 30 employees so that that's right up front yeah. that direct target tapi as they go down the value chain sekarang ni kita ada kurang 40 peserta yang ambil bahagian dalam kita program kita panggil MUGA Malaysian Udang Galak Kepenang So dari 40 peserta tu kita tak dapat detail berapa banyak uh, employment opportunity lah tapi katakan kita kata 3 orang atau 4 orang seorang peserta dah boleh dekat 200 kita boleh kira lah secara keseluruhan. Jiwa apa saya berminat lah ni saya rasa the next question is important lah sebab uh, ramai je saya pernah dengar orang yang menternak udang, uh, udang galah udang kara lah benda semua tu kan, so apa yang uniknya yang uh, uh, produk yang dihasilkan, you, you dah cerita kat hmm. saya tapi saya rasa elok juga kalau audiens Boleh. pula boleh. Okay. silakan so, secara conventional, kenapa kita tak berjaya kenapa kita hanya mengeluarkan 300 metric ton dan tak tak mampu me, uh, mempenuhi uh, demand locally kan Asas dia ialah induk kan? Industri udang galah kita masih lagi Kalau boleh katakan kecuali GK Masih lagi kebanyakan atau keseluruhan hatchery Including government hatcheries Ambil induk dekat sungai Kita ni Malaysia ni Nenek saya selalu cakap orang saya cakap suara bumi dia cakap bukan ini bukan uh, uh, bumi yang subur ini bumi yang blessed we call it blessed land uh, you buang je apa-apa dia memang akan jadi pokok atau hasil dalam masa yang singkat so manakan benda tu kita dapat dari sungai kita sebenar-benar je ambil kesempatan atas lestari uh, environment eh. kita pergi dekat nelayan kita beli induk dekat dia kita datang menetas tak ada, tak ada larangan pun kalau kita nak beli induk dari nelayan kita dapat bagi dia satu punca pendapatan tapi kita kena accept the more kita tangkap dari sungai dia punya populasi akan menurun nombor duanya kualiti dengan pencemaran dan sebagainya apa penyakit tidak boleh dielakkan kalau penternak-penternak ni nak pergi cek satu induk by satu induk satu virus dia hantar lab satu sampel RM150. Ya. Sebab tu kita sebagai uh, company upstream dengan sebagai biotech kita boleh check satu virus ringgit setengah aja. Itu kelebihan kita. Okey. Eh? Hmm. Nombor nya Indo ni semua kita tak domesticate, kita ambil je secara, secara random dari sungai. So industri tu tak boleh berskala. Kalau katakan Encik Rizal nak buka 10 ekar. Saya supply 1 juta benih. Okey bagus. Lepas tu Encik Rizal kata, eh Jiva saya nak buka 100 eka, 10 juta berni sebulan. Boleh tak? Oh sorry tuan, tunggu, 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 tunggu. tunggu. Nanti selama-lamanya you tunggu, kolam you kosong, berumput dan dah semak. So begitulah aa, hakikat industri udang galah di Malaysia, kenapa tak boleh berkembang? Masalah paling utama induk. Eh, saya bukan kata orang apa aa, orang lain tak buat kerja lah. Orang lain tak buat kerja tu, I punya rezeki lah, kita punya rezeki sekarang. Tapi kita memandang serius perkara ni kita dapat satu dana dari kerajaan bukan starting lah 2017 kita start 2018 kita dapat dana sebanyak dekat-dekat satu -dekat juta ringgit untuk improvise uh, kita punya indok nombor satu nombor dua in, udang galah ni secara global pun ada dia punya masalah di mana ada udang galah jantan dan betina ha ini yang kita punya master stroke ni dia ada jantan betina, populasi dia 70% betina, 30% jantan. Dia punya mating ratio adalah 1 kepada 4 atau selebihnya lebihnya. So oleh yang sedemikian, betina ni dia akan gaduh antara satu sama lain untuk dapatkan jantan. So kalau penternak bela jantan dan betina, dia kadar kementian betina ni meningkat sebab dia nak gaduh nak dapatkan jantan ni. Then setelah dia dapat meeting dia dah sudah ada uh, uh, telur dia dia dah uh, apa what we call buried dia tak boleh nak berkembang dengan saiz. Contohnya kalau saya beli udang betina dengan jantan masa 6 bulan. Jantan tu boleh 200 gram tapi betina 50 gram saja. Ini sebab satu salah satu sebab utama secara global pun kalau kita tengok Vietnam, Thailand dan India dan sebagainya, diorang beralih dari udang galah kepada udang harimau dan sekarang semua dah Trap into what buat call udang venomi Man okay. ya. Mana kita beli import induk tu dari luar negara satu satu pasang kita jual diorang jual 150 USD. Satu lagi benda yang saya kurang memuaskan hati saya lah. Baru semalam saya balik dari Bangkok, saya letak dekat LinkedIn dengan Facebook. Saya tanya orang, orang Thailand boleh domesticate udang putih dia sendiri. Kenapa kita tak buat lagi? Kan ada kenalan dari India komen. Dia kata secara keseluruhan kerajaan tak bagi dan sebagainya. saya ini lah kata sistem yang kita entrepreneur have to break the silo kan. So coming back to Danggalas, so kita membawa satu teknologi mana menghasilkan benih anak jantan saja. Tak ada betina. Kejam ni. Tapi kejam untuk kebajikan penternak, yeah? So kalau saya bagi economic analysis, kalau penternak beli benih campur jantan dan betina, statistik saya sendiri 5 tahun dalam farming 100,000 benih paling banyak saya boleh dapat dalam satu ekar punya kolam 300 sampai 400 kilo. Tapi penternak guna benih kami sama 100,000 masa lagi singkat yang tadi ambil 6 sampai 9 bulan tapi benih kami dalam masa 4 bulan makin tebersaiz lah dalam 50-60 gram dalam 20 ekor sekilo. Dan dia boleh dapatkan hasil sampai 1,200 sampai 1,500 kilo hampir 4 kali 4 hingga 5 kali ganda compared to conventional. Right. Like, this was the breakthrough. So dapat so kita dapat memenuhi asrat penternak dapatkan induk quality dan induk yang genetically engineered not genetically modified ya. Sebab kita dah dapat uh, apa pertolongan dari Jabatan Keselamatan benda ni bukan GMO atau LMO sebab kita bukan ubah sahaja genome dia kita cuma what we call gene knockdown dari segi uh, kaedah biotechnology. So udang galah jantan dijadikan sebagai betina what we call pseudo female atau nya female ke whatever you want to call it, nya betina ke. Kita meeting dia dengan jantan yang biasa sebab dia kromosom laki dia, laki-laki ZZ. Betina pun ZZ. So anak dia keluar semua jantan. Tapi for marketing reason, kita beritahu peternak 90% dan ke atas. Ah ini trick dia sebab kita bukan Tuhan kan. Kita boleh buat benda tu dekat lab. Of course Tuhan lagi champion daripada kita. So dekat kolam walaupun dia 100% benih dia jantan tapi environment selection will take place untuk revert balik setengah populasi lebih kurang daripada 1% actually untuk jadi balik betina. So kalau kita bagi tahu pentenak 100% jantan dia tengok satu betina habis dia. Rio rendah nanti. So kita selalu guarantee 90% and above tapi dia orang selalu get back to saya eh baguslah. 98% dan ke atas. Saya cakap baguslah kalau dah 98% dan ke atas. So economic solution. Itu yang nombor dua. Nombor tiga, kita tengok industri udang galah di Malaysia masih lagi in, in infancy. Masih lagi belum matang. So kita memerlukan lebih ramai penternak. Okay. Saya kata secara statistik kita import 3,000 metric ton. Apa yang kita boleh absorb? 10,000 metric ton. Tak ada masalah. Kenapa? Kita populasi Malaysia 20 juta dewasa. Seorang, according to statistik, seorang makan 50 kilo seafood per capita per year. Kalau ambil 20 juta orang darat dengan 50 kilo, 1 juta metric ton seafood kita consume yang kita tangkap dari laut semakin mengurang 300 ribu metrik ton. Yang kita produce dekat aquaculture baru 200 ribu metrik ton. Dari se import substitution of 50%, half a million metrik ton. Tapi kalau kita ambil statistik 1% je dari total consumption untuk udang galah punya uh, demand, dah 10 ribu metrik ton. Kalau kita letak harga RM50 ex-farm, dah RM500 juta okay. industri. Memang besar lah. Ini belum kata lagi ekspor lagi. So, bagi saya, kita memang ada tanah. Kita memang ada hujan hari-hari. Air banyak, air tawar. So, industri ini betul-betul berpotensial. Dan juga dari segi risiko, memang ambil masa yang lebih rendah dan 4 months. kan? Kalau saya boleh beli 4 bulan, dah boleh jual. Kita sekarang beli balik RM60 satu kilo. Walaupun target price is RM50. But market is not responding. So, kita masih beli balik dengan harga RM60 tapi kos pengeluaran baru RM23 sampai RM25. Ah lepas ni Encik Rizal mesti touch on feed lah kan nanti kita masuk balik feed. Ah. <laughs> uh. Oh, okey okey okey. Uh, maknanya uh, dari segi quality memang tak ada isu. Dia yeah. dari segi quality lagi fresh. Kita sekarang ni, kita punya business model, kita bagi benih, kita bagi lagi guarantee buy back. Ha. Dia masalah pemasaran sudah tak ada. Masalah quality, kita punya team yang handle. Kita kena undang-undang ni angkat hidup-hidup, jual hidup-hidup, quality is not compromise. Ada tak orang boleh tanya kalau undang tu masih hidup lagi, eh hey, fresh tak? <laughs> hidup lagi dalam air tu. <laughs> Nanti <laughs> orang tanya macam mana nak bunuh dia. So udang kala ni biasa saya bagi tahu satu pendapat lah. Kalau kita beli yang frozen imported dari Bangladesh contohnya kan. Bangladesh ni dia tak bukan corporate farming. Dia micro farming. So orang buat 10 kilo, 20 kilo. Dia tangkap ni dia masuk peti sujuk dia. Nafilah satu container, katakan container 20 footer, it takes 6 months. Ya, undang kita makan kat sini ni memang betul-betul substandard. Tapi orang tak ada pilihan kita beli juga eh, selalu orang tempat saya cakap eh udang galah RM1 je apa pun RM60, 70 70 kan tapi ini bagi saya bagi ambil peluang ni saya nak explain apa logic behind udang galah RM1 ni udang galah RM1 ni saiz dia baru 15 gram untuk cukup dengan 1 kilo 15 gram darat 66 ekor baru 990 gram tak cukup lagi 10 gram tapi kita ambil example 66 ekor dia jual RM1. 66 ekor darab kali satu, 66 ringgit. Hosea udang tu reject dari Thailand, datang untuk 15-20 ringgit saja. So it's a marketing. Udang galah viral RM1. Kita pun sekarang udang galah viral, 3 ringgit 90 sen, hidup tapi galah. Bukan udang kecil, kom-kom yang saiz tak ada. Betul-betul udang galah. Kan? Saiz dalam um, 5-6 inci, masih hidup lagi itu yang kita nak bagi ke orang konsum sebagai sebab sebab sebagai bagi saya lah udang galah ni secara community dan culture memang kaya di Malaysia. Tak ada orang Melayu atau Cina tak kenal udang galah. Kalau Chinese ni dia makan sangah ini satu ekor belah dua masuk dalam kuih tiao sudah seratus dua puluh ringgit. Kan? Tapi kita makan mi udang galah ke nasi lemak udang galah. Saya bagi contoh dua puluh ekor enam puluh ringgit kan? Okay. Kos saya 3 tiga ringgit lah. Kalau saya masukkan dalam selemak, kos nasi dengan sambal dengan telur yang potong separuh, baru dua ringgit. Kata ambillah tiga ringgit, tiga ringgit. Tiga ringgit campur tiga ringgit, baru enam ringgit. Kalau saya boleh jual nasi lemak udang gala dekat Kuala Lumpur, lima belas ringgit dengan satu ekor yang besar macam tu. Kenapa kita tak boleh nak berniaga? Orang mesti suka sebab udang ni fresh, sedap. Kan? Okay. hidung hidup ambil masuk dekat kuali atau bakar je sebab dia prep dia on the go macam ikan kena buang sisik kena buang dia punya uh, guts banyak kerja tapi udang ni masuk sate cucuk bunuh dululah dengan ais ya jangan terus letak kejam tapi dia bakal 2 3 minit dah sh, boleh makan dia tak ada nak buang usus ke tak ada apa so dari segi masak dari segi bela dari segi segala-galanya memang dia easy on the go lah orang kata itu orang yang tak berapa tahu macam saya ni. Udang galah dengan udang harimau ni. Dia aku apa beza dia? Okay. Udang harimau dia membesar di laut. Atau air masin. Okay. Kita membesar di air tawar. Tapi udang galah ni, ni dia ada dua alam. Itu yang Malaysian scientist discover. Dia memang duduk air tawar. Tapi masa dia nak um, apa breeding season, dia pergi ke mengorong sungai di sana dia patung yeah. lah dengan yeah. girlfriend boyfriend lepas tu dia dah jadi benih dia datang balik ke upstream of sungai kan so dia memang dua alam tapi kebanyakan masa dia memang spend dekat uh, air tawar lah kadang-kadang orang kata udang galah ni kena bila kena ada air, air terjun tu saya kadang-kadang selalu explain mari kita pergi air terjun tengok apa udang galah ada kat situ ikan kelah ada lah dia memang entry habitat Udang gala ni memang dia ada dekat air yang keruh, ada air yang ditarik. mana ada buaya. Ha, baru ada udang gala. Betul tak? So, <laughs> going back to the ecology, dia memang uh, spesies yang simple. Okay? Lepas tu kita bercakap pasal tiger prawn atau venomy. Dua-dua spesies ni memang marine. Okay? Kita boleh nampak buat marine species ni, bukan air nak bad mouth lah. But it's environmentally damaging. Kawasan mangrove dipotong semata-mata nak buat kolam dekat tepi laut sebab apa air nak pam air laut air laut ni kalau kat Thailand dia inovatif saya pergi sana air laut dia masuk kolam dia kasih kering cukup-cukup dia garam dia dah naik tinggi kalau kalau garam laut ni 30 ppt dia buat under matahari dia sampailah 80 100 ppt dekat Thailand dia boleh buat sedemikian sebab apa kalau dia musim panas 6 bulan tak ada hujan, tak ada hujan. Kat sini tak boleh, kan? Tapi dia inovatif, dia tak ada banyak coastal area macam kita. Ada tu ada lah tapi dia memang ikut memang tourism memang banyak kan. So they have to use inland tapi dia ambil air masin yang tinggi ni. Tapi dekat Malaysia kita kerajaan pun bagus. Dia mendorong tak apa pergi potong. Kan? Potong tapi dia overdoing it. Kalau 50 ekor satu square meter, dia buat sampai seribu. Penyakit semua datang. Mungkin tuan pernah dengar early mortality syndrome tahun awal tahun 2010. Banyak farm yang close. So it's always about kita ambil lease from government. It's not our own land. So it's always about heating and running. I buat tempat ni, dah penyakit, I tutup, I pergi tempat lain. Because there is no implication on that. Lepas tu, nombor dua, kalau air laut ni kita buang ke laut ada penyakit ni bagi kita pula tak tahu dia pula pam dah air during high tide penyakit yang dia buang semua datang balik kat dia pula so <coughs> dari segi uh, apa uh, disease infection ni dia punya dia punya cara lebih lebih uh, tegang lah orang kata tapi kalau udang galah, dia inland kalau saya buang air tu dah pergi laut dah proses balik jadi hujan datang balik So kita dekat negara kita itulah saya selalu orang kata kita is a blessed land because kenapa kita biodiversity banyak flora dan fauna dan ikan kita ikan kelai ikan tapah ikan macam-macam freshwater fish kenapa kita tak nak tumpu kepada ni kita kenapa nak invite alien species macam tuan sebut tadi udang kara udang kara ni datang sebagai ornamental ke Malaysia tak ada pun lesen untuk aquaculture tapi banyak yang sudah buat jabatan pun tak boleh nak buat apa dah kalau ikutkan dia invasif. Nombor dua, secara ekokulture udang kara ni satu induk boleh menetas 200 anak je. Udang gala ni seekor boleh 20 ribu pun kita ternganga-nganga nak buat sebagai industri. Tapi macam mana you nak buat udang kara? Nombor tiga, kalau orang makan udang kara sekali nombor dua, dua kali dia pun tak nak dah sebab apa dia punya tangan je ada isi. Benda lain tak ada pun isi. So Itulah persepsi persepsi saya. Persepsi saya local species ada dia punya kepentingan. Contohnya ikan empurau, ikan kelah. Dia mahal 400 500 ringgit. Kenapa tak nak domestikate? Kenapa 2 tahun membesar? Kenapa tak setahun? Kenapa kita tak bagi harga 80 ringgit dan jual 100 ringgit? Kenapa ikan tu istimewa sangat sampai 400 ringgit? Bukannya tertakluk dekat dalam buyer takuran harga ikan ni macam ni. It's just that the rich has created such a demand or such a, a, case for us to sell. Why do we need to fall in the same line? Kita boleh just disrupt the way then make it available for the public. I think that's exactly what I'm trying to do with Udang Gala. Di mana masa I start hari pertama, ada investor kat datang kat saya. Dia kata teknologi ni bagus. Saya ada 500 ekar tanah. You kerja dengan I, I bagi you share. Tapi teknologi ni remain within our company je. You tak boleh nak jual benda dengan orang lain. I tell thank you very much lah. Kan kita nak democratize, we nak disrupt market. So that that's where we are today. I think I, I did, I tak buat pilihan salah lah. Walaupun derita derita jugaklah tapi rezeki dia memang ada lah orang kata. Yes. Are you limiting yourself to udang gala je ataupun boleh kita kembangkan lagi kepada uh, marine Produk yang lain Cukup bagus soalan tu So inilah saya punya endeavor Saya tak nak champion semua Mas Salim kata apa Master of everything Jack of whatever lah Mas Salim punya uh, peribahasa Saya pun lupa So saya tak nak jadi expert in everything Tapi ada satu program Kita kerjasama dengan Mosti Kita panggil Deep Tech Bioscience Training program Selama 3 bulan Dalam program ni Inilah saya nak lakukan. Saya tak nak bagi dia orang kerja tapi kita nak bagi dia orang problem statement. Ikan kelar contohnya. Boleh tak kita so apa yang kita mencapai dari segi udang galah dalam JK Aqua ni dia punya development pipeline ni kita ambil kita masuk ikan kelar output sama. Kita ambil ikan patin masuk dalam tu output sama. Kita masuk ikan tapar dalam tu output sama. Kita masuk ikan termolik masuk pipeline tu sama. Tapi bukan semuanya GK lah. Kita nak create more of the young entrepreneurs to come on board. Kan? Kita bagi kita punya nasihat, kita bagi kita punya pengalaman yang sama. Dia orang ingat benda ni expensive. Even not them. Kita kadang-kadang kita apply dana, kita cakap dengan akademik pun sampai kita nak give up surrender. Dia kata, oh teknologi ni kurang bagus. Vietnam sudah ada. Vietnam ada, tapi Malaysia tak ada lagi. Sampai bila kita nak pakai Proton Gen 1, kita nak upgrade to Proton 10 kan? So dia orang kadang-kadang kita kurang faham. Tapi bukan kata apa. Sebagai akademik, dia cuma dia punya comfort zone, dia punya dia punya dekat dia punya area. Kita sebagai entrepreneur, bagi saya, saya pernah tengok, saya pernah kerja di institusi akademik. And then saya dalam private private sector. So we we can balance out the the needs Or what is interesting and what is important. Apa yang orang kata interesting ni, uh, apa yang menarik atau penting. Banyak perkara yang menarik. Tapi adakah perkara menarik ni boleh feed the B40s, the young graduates. Kita hari-hari sembang, oh brain drain. Orang Malaysia lari ke luar negara. Orang Malaysia lari ke luar negara. Uh, Eco-culture ni, orang saya selalu tanya kepada orang. Eco-culture ni kurang menarik. Orang Malaysia tak boleh kerja. Orang asing je ha, kita tanyalah kita satu soalan yang penting. Kenapa budak Malaysia tak nak kerja? Oh, dia dirty, dia dangerous, apa benda apa benda. So, can we address, boleh ke tak kita selesaikan masalah itu dulu? To make it more attractive, environment, be friendly, safe, eh, adaptable. Because we are dealing with the millennials kan? So, kita tak boleh nak sewenang-wenang kata orang oh, Malaysia tak boleh kerja. Kita pun orang Malaysia juga. Dia pun orang <laughs> Malaysia juga. Kila kalau kita sendiri yang bagi problem statement macam tu tanpa ada solusi solution sampai bila kita nak fix the problem kan I, I macam orang cerita brain drain orang pergi luar negara saya pun pergi berilmu dekat luar negara juga last last datang balik ke sini kalau bagi saya lah message kepada kepada orang entrepreneur kalau dia kata Malaysia punya market kecil lah Masa saya develop this company banyak investor Dia kata, oh your market is very small If you're in India, I'll give you money Kenapa saya nak pergi India? Kan, dekat Malaysia tanah cukup banyak Air cukup banyak Market access is wonderful Dari Kedah ke Johor Bahru by flight 1 hour By road 4 hours East to west is connected Why should I go to China or go to uh, India? Kenapa saya nak pergi Bangladesh? Memang I punya benih yang demand dekat Bangladesh sekarang 5 bilion. Kalau saya jual seekor 10 sen, harga komersial dia dah 500 juta ringgit. Tapi for us to have a barrier to entry into an unknown country is it, is very huge. Kalau kita tak boleh nak orang kata menang home game, tak payahlah dream going outside. Kan? So this is where for me as I said, macam Tuan Daniel tadi, bolehkah species lain? Memang boleh. Tapi kita nak create ekosistem. Uh, so kita letak kita punya pipeline ni as a, as a, a ekosistem. We bring in more talent. So kita sendiri kena berjaya lah kan. Kita berjaya baru kita boleh mendorong orang lain. Kalau kita sendiri pun tunggal langgang tak boleh nak siapkan apa kita punya mission and vision macam mana kita nak mendorong yang yang kuat kan so itulah punya pandangan Si Jeva, pasaran dekat dalam negara uh, Who do you sell it to? Siapa yang kalau buy back tu uh, Supply kat mana? Kat siapa? Pasaraya? Uh, individu? Restoran Jepun? Restoran Cina? <laughs> Kita Kalau cakap pasal pasaran ni Saya gelak. Saya cakap kolam pancing sendiri pun Saya tak boleh nak supply uh, Apatah lagi <laughs> restoran-restoran yang mewah Kalau you dah sign contract uh, You tak honor the agreement uh, Habis kau nanti lain kali sudah number sudah rosak. Okay, pasaran kat Malaysia ni memang dynamic. Yeah. Kita, itulah saya kata, Malaysia memang secara progresif kita negara yang paling bertuah. Orang kata, eh give up, boleh jual ke Singapura. 30 dolar. Saya cakap, eh hey, Malaysia, Singapura ada 6 juta orang, sama 6 juta orang ada dekat Klang Valley. Kenapa you nak lari sampai Singapura, kena cross woodland, checkpoint, taking all the trouble carrying the live prawn sampai sana I turun I punya barang nanti dia cakap oh today price 25 sing dollar not 30 dollars apa you nak buat udang dah lah hidup kan takkan you nak apa tawar menawar lagi so going back to the market dekat Malaysia ni kita ada industri hobi Kan. kita panggil kolam pancing banyak kolam pancing dekat market kan? so orang suka pergi pancing udang galah dia panggil jenggo kan dia suka fight benda ni So itu ada sudah ada demand yang sedia ada. Tapi apa yang kami uh, wawarkan ialah industri untuk makan. Sebab makan ni dia memang food on table is important kan. So tapi kita ikut uh, keseimbangan lah. Kan? Buat masa ni contohnya kalau saya jual kolam pancing 50 kilo on the go habis satu kali dispose. Kalau saya pilih restoran satu restoran paling banyak 10 kilo. So I kena pergi 5 tempat untuk 10 kilo. So dari segi logistik and supply chain, we are not there yet to beat the economy of scale. So for now, low hanging fruit memang kita supply 70% kepada kolam pancing, 30% untuk orang makan. Orang makan ni pula, kita last year memang dah cubalah hantar door to door, memang tak boleh. So buat masa ni kita memang direct B2C, customer, order dekat GK punya website, Uh, order online pick up offline buat masa ni kita launch dekat Putrajaya saja tapi kalau tengok respon dia bagus kita, kita akan tambah lagi tempat yang lain-lain uh, so itulah macam hari tu pun saya pun ada tanya dengan Dewan Perniagaan Melayu ini adalah satu lagi ekosistem mana kita boleh create resellers kan, untuk jual without the minimum effect kita, kita bukan middleman kita saya saya telah bagi tahu penternak saya saya bukan orang middleman you don't treat me as a middleman i give you quality yang bagus i expect quality yang bagus so i boleh guarantee the supply so we all in the same boat we cannot wrong the boat tapi middleman effect ni you tahulah dia suka-suka naik harga suka-suka pijak penternak kita tak nak benda tu sebab I punya customer penternak kalau penternak tak beli benih saya saya nak jualkan siapa kalau penternak tak bela udang, saya nak beli udang dari siapa? Kita ada kita punya uh, mekanisme. Okay? So dalam mekanisme ni, kita memang upstream to downstream. Tapi we work with the stakeholders with a very reasonable uh, sharing. Okay? Because it's a win-win. So the piece of cake is so big, we can share. But it's all economy of scale with profitability. Jiva, you sebut pasal economics of scale. I think one of the reason you tak pergi lagi ke retail is because uh, kita tak boleh nak fulfill the demand, kan? Betul lah. <laughs> yeah, betul. <laughs> so, this is coming to my next uh, coming to my next question. Kita macam you kata lah tadi, you nak build lebih ramai lagi usahawan-usahawan yang terlibat uh, dalam basically aqua aquaculture ni lah. Uh, jadi, untuk sama-sama ikut dengan you uh, apa apa hasilkan udang galah dengan lebih banyak so that with that volume then kita boleh start uh, supply kepada retail-retail uh, outlet dan sebagainya lah Jadi uh, program uh, untuk menarik lebih ramai bakal-bakal usahawan ni kalau you boleh elaborate sikit kita pun dah hampir-hampir nak hujung ni. Weh, hampir ke? <laughs> okay alright. Huh? Itu paling penting punya soalan tu. So saya cuba ringkaskan. So ramai kita punya peserta muda, tak ada tanah, tak ada duit. Ada setengah golongan ada duit tapi tak ada kerja, kan? So kita sebagai satu company kita pergi, okey kalau you minta 5 acre, 10 acre dengan state government memang tak dapat lah So kita sebagai syarikat yang ada reputation, kita pergi dengan state government. Contohnya sekarang di negeri Pahang, kita apply 400 acre. 400 ekar ni kita akan plotkan kepada setiap peserta uh, tiga kolam satu kolam suku ekar. Tiga kolam dengan tiga kolam dengan investment kita tengah atur sekarang dengan bank bank macam Agro Bank for soft financing with very low interest dalam 3 to 3.5%. Dia dapat financing of 150,000 ringgit. Mostly is revolving credit lah. So 150k dia boleh set up tiga kolam, then run the business dengan gaji yang saya boleh kata guarantee lah dengan tiga kolam ni without hurting the cash flow RM2,000 sebulan termasuk tiga kolam darat RM2,000 sudah RM6,000 lepas tu profitability dari kolam tu sendiri setiap kolam tu boleh dapat dalam easily dalam RM3,000 setiap pusingan so keseluruhan dia dia boleh memang 5 digit income lah lepas tu masa dia nak spend tu dalam 2 jam je sebab farm kita memang kita impose semua teknologi automated feeder, auto pedals, IoT dan sebagainya. So tapi kenapa kita nak buat cluster farming macam ni? Sebab they can come on board dalam satu 400 ekar ni kita letak tiga tiga kolam setiap ekar so ada 1200 kolam so, atau 300 peserta. Kan? 300 peserta ni exist in the same ecosystem. So shared resources. Tak payah nak beli 300 traktor beli je 10 kan lepas tu kita nak pergi harvest what's going in what's come out and then kita nak fence area tu supaya tak ada memerah masuk dua kaki masuk kita boleh letak security guard dengan pistol pun boleh tak ada masalah tapi inilah model yang kita tengok tapi kita nak usahawan tu memiliki benda tu orang kata eh pakai je lah bangla bodoh ke jual 2000, gaji 2000 satu kolam saya 2000 boleh bayar 10 kolam bangla jaga itu itu bukan kita punya fikiran kita punya fikiran about empowerment, talent, human capital is the key or fundamental of success. Dalam GK in upstream ke, GK in the midstream ke, downstream. I think human investing on the young talent is the key. so that's the fundamental. So itulah program kita cuba buat. Dapatkan tanah, bagi dia access, dapatkan financing, nothing is for free, no free lunch. Tapi dia betul-betul akan usahakanlah sebab dia sudah hutang duit mah bukan kita hutang, dia hutang. Tapi dia bukan hutang, tak ada dapat apa. Terus dalam masa ni. Dia terus sign agreement, dah start dapat gaji RM6,000. Lepas tu setiap 4 bulan ada hasil, kita jual. Kita masuk escrow account, bank ambil repayment, money floats there for the next cycle. So at least these people have a guaranteed income. And a guaranteed. And then as I said, kerja dia just 2 jam sehari. Bukannya kerja sampai pagi sampai petang. pun So, dia kalau tak dia, dia tak ada tadi. Ya? Lah, yeah? Sorry. Dia dalam nang ibu tu, uh, one man show ke ataupun uh, dalam cash flow tu dia memerlukan tenaga pekerja tambahan mm. untuk tak usahawan. perlu usahawan. One man show aje. One man show tapi teknologi semua dah pasang semua so dia datang dua yeah. jam sehari yeah. buat, sendirilah. buat sendiri lah. And then lepas tu you all akan ambil udang galah dia untuk dipasarkan. Betul. Uh, you sebut pasal cluster farming You sebut pasal tanah uh, Plot 400 acre plot dekat Pahang Ini semua dah already secure? Secure as we speaking <laughs> <laughs> <Okay>. Immediately <laughs> kalau So saya kena sebutlah kalau, kalau nanti mana-mana tahu kalau jawatan kuasa Pahang tengok sekarang sudah wawakan dia pun excited nak approve sebab dia hari tu masa masuk meeting dengan Esko Pertanian Pahang dia kata boleh tak replicate kat banyak tempat dia kata boleh tapi biarlah saya selesaikan dulu 400 ekar ni kalau berjaya sebab nak dapat financing ni bukan senang dengan bank sebab banyak in previous of baggages kan banyak yang fail before so we the new player young player like us come on board dia dia kena tengok lah reassessment dia. Dia kena tengok reassessment. Dia model, tak boleh believe model, everything. Kalau, you have that model kalau uh, uh, bakal entrepreneur ni katakan dia dah ada tanah ataupun dia nak buat dekat tanah dia sendiri lah contohnya. Then it's a different model lah basically kan. Different model. Same model. Same uh, same design everything. Tapi itu within their purview lah. Tapi that one we need at least terus minimum 2 account. Terus, dua ekar enam kolam sebab kita nak pergi ambil pun kita nak every week 100 kilo unang to break even the logistic cost. Hmm. Okay. So, so that one tak it... payah 150 ribu lah. I... Kalau ada tanah ah, sendiri tu tak perlu dia masih lagi uh, amount yang sama lah sebab you nak korek kolam. Kalau uh, unless dia sudah ada infrastructure macam contohnya kolam ikan dia nak convert ke guna atau aji. dia ada uh, pendang padi dia nak jadi ke Cuma yang kolam. model yang model yang tadi tu RM150,000 tu itu memerlukan tanah sendiri atau tak perlu atau GK akan sediakan tanah? GK akan sediakan tanah. Di mana kalau kita sediakan atau dia sedia itulah kos anggaran dia the operation budget and also the uh, capital expenditure. Okay, uh, kalau katakan ada usahawan yang nak mula terus, eh dia dah ready lah eh. Then immediately tempat yang available sekarang ni is di Bukit Pelanduk lah kan. Tu Ah kita tak, ada. Kita available sekarang dekat Taiping kita ada uh, masih ada uh, kita ada 35 kolam, 15 sudah ambil, 20 kosong lagi. Lepas tu kita ada lagi 20 kolam dekat Johor Bahru Kita dah list Sebab kita nak tunggu yang tanah 400 hekar ni Belum jadi lagi lah kan So kita start with low hanging But of course private land we list lah And then kita lagi masih lagi Ada satu lagi site dekat Perak Kita masih dalam discussion Tapi it's all boils down to financing Kalau agrobank esok cakap Okay project go Kita dah boleh recruit orang ha, Orang talent banyak Tapi kita mana nak cari 150 ribu satu peserta ni mana yang graduate ada duit 150 ribu keluar dari industri Unless dia beli bitcoin dulu dia jual okey lah ada duit Tapi itulah, itu yang reality dia so, kalau Kita kalau pun tak nak pergi ke kajar minta grant untuk dia orang Sebab it, it, shouldn't be like that it, Because it's very it's a profitable model Once goes in comes up we can sell So there is no uh, risk of failure or anything So that's why I say soft loan definitely will do lah like and within one year they can repay the loan and be sustainable in terms of cash flow lah. Kalau dia dah repay within one year pun boleh juga. So kalau dia dah repay, that means that plot of land memang dia punya lah. Ah uh, memang dia punya lah. Selagi dia nak kerja kat situ, selagi tu dia punya lah. We sublet to them. We we are like a master developer kan? So this is all yeah, our yeah, Correct, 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 correct. Betul, betul, betul apa yang sebenarnya yang uh, this I, I I consider this my final question eh kalau Yazid ada nak tanya lagi boleh lah apa what is it actually you punya wish list lah contohnya daripada dengan daripada kerajaan ataupun mungkin daripada bakal entrepreneur apa yang basically dia orang perlukan in order to embark on this on this project knowledge tu kita boleh belajar lah But kita pergi farming ni is a learning process, kita tak boleh nak katakan kita buat 3 bulan punya kursus pun sampai dia start on his own the ball start rolling kan I rasa desire to achieve tu lah, kita secara secara apa secara honest lah, secara jujur nak buat benda ni, memang akan jadi kan, it's a okay. positive mentality. Uh, I kena I stop you kat situ 40 yang you kata you dah ada tu. What uh. is their most common problem yang you nampak? Most common problem to expand any capital. <laughs> duit. Tu je. <laughs> Itu je drive drive untuk meneruskan tu tak dia. Yes, suruh, satu eh? hari complain giver, bila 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 sampai dia call <laughs> I punya manager sampai dia call I lagi. Boleh tak diselit selitkan punya order dan rasuah I lah kata Bukan kita tak nak buat banyak-banyak, kita pun tengah scaling up as a startup, as I said you We know, go fundraising, then failure, EDCF So sekarang it's all flowing back from our revenue and profit So we also got 30 staff to take care month to month kan So it's the cash flow issues and all that So for GK to escalate, we need money Because we need, we need got bigger task to do So let's say I embark my journey on content farming I only got one contract farming manager dealing with this 40 people. I need the technical team to be deployed. So there's so much of specialties are required to sustain the downstream whilst my engine room in downstream is running. So it's all boils back to money lah. So if somebody come and say, Giva, I think you go 3-5 million ringgit uh, cash, you go and spend it. I'll, I mean, I'll, I'll be very happy lah, But you know, reality for that to happen is very hard. And we are willing to take loan also, like we apply, one million we get half a million so so we only can do half of the job like so this is all back back to question of money lah. with more money we can do lah but but the thing is i have to admit on this stage we are the company profitable at bottom line there's many startups are burning money just like nothing and the investors are throwing in money we don't know what's the hope behind So this is where, you know, not to say i frustrate, but it's up to your wish, your appetite, up yang you investment. So this is a motor and brick business, you can see the real thing. And the impact on society is so huge, it cannot be measured with dollars and cents at all, as I said. So I think this is where, you know, uh, thanks to the Malaysian government so far, you know, we can dapat dana dari Blackcomb, then Cradle came in to support. So our daily being supported by government agencies. Like for the last five years. So, so that that's where we are today to accelerate. Uh, to accelerate ni dah kena few lah ni banyak-banyak sikit. Yazid, <laughs> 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 any so, final uh, question from you? So, so kita harap uh, ada dana-dana ada, ada ada dana yang uh, kind of dana that unicorn-unicorn wannabe ni dapat, sampai lah ke GKQ lah. Barulah kita boleh tengok the grab version of the aqua culture world insyaallah <laughs> but because because in the end of this, saya setuju dengan pandangan jiba bahawa apa yang jiba buat adalah sebuah sebentuk disruption dalam pasaran dan disruption tu saya juga memuji lah kerana ia selari dengan banyak perkara-perkara yang kita telah perjuangkan di peringkat antarabangsa bahawa there is a lack of economic justice seperti you know distribution of economic uh, opportunity uh, dan benda-benda ni semua kadang-kadang bukan pasal manusia tapi pasal sistem tu dan apa yang uh, cabaran yang uh, jiwa dan diri aku hadapi adalah uh, basic ini testimoni kepada persoalan permasalahan status -permasalah yang yang kita telah sebutlah so i like to mengucapkan tahniah kerana berjaya mencabar status quo dan dapat sikit sebanyak memberi ruang uh, dan memberi uh, apa uh, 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 satu kaedah yang dapat bantu, not just you as entrepreneur tapi masyarakat mengusirkan bumi uh, dan juga dan saya cukup, cukup tertarik dengan semangat uh, patriotik Cik Ziva kerana sudi berjuang di Nusa Bangsa dan akan ditawarkan untuk berhijrah berniaga di India, India Vietnam dan sebagainya dan ini uh, amat yang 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 kita as, as, as Malaysian dan uh, uh, saya tumpang berbangga lah dan saya harap ada JK Aqua akan dapat uh, sokongan yang terus daripada kerajaan tapi saya rasa kerajaan duit tak banyak so saya rasa, saya, saya say, say, kita kena make sure the private sector also uh, consider JK Aqua ni uh, as the next unicorn lah mungkin mungkin begitulah buat kita dapat dekat enough, uh, dana yang kita perlukan uh, dan sebab kita bukan hanya nak udang galah banyak lagi udang saya nak makan udang saya so. kan saya nak makan dengan kadar so. yang murah sebab ikan patin kat KL ni dah mahal sangat dah ni jadi saya harap-harap jika aku lah cepat-cepatlah buka alternatif baru sebab saya tak tahan kena pau dengan kedai-kedai ikan patin ni oh kita tengah ni buat <laughs> uh, uh, baru sambil satu web share dengan Boski untuk buat rumusan makanan untuk ikan paten. So kalau lulus tu dapatlah kita buat rumusan pellet yang tak payah nak import bahan dari luar pun. Uh. I see, I see, I see. That's very good, that's very good. Okay, tanya sekali ni Jijiwa. Uh, saya sekali lagi uh, akan uh, agak agak excited untuk untuk uh, sertai lawatan ke ladang peternakan udang galah JK Aqua. Harap-harap dapat udang free sekaligus. <laughs> <laughs> selain selain belajar aa, macam, macam apa kelebihannya jika aku tawarkan kepada usahawan usahawan dan saya at personal level aa, agak berminat untuk melihat kerana memang aa, saya baru je saya baru je travel aa, ke Johor lepas tu ke Kelantan dalam masa sebulan dua ni aa, Malaysia ni bertuah kerana ada banyak tanah tapi banyak tanah terbiar banyak ruang-ruang kosong yang tidak diusahakan Ya, jadi perjuangan jika ni hopefully menjadi inspirasi kepada usahawan-usahawan lain Untuk terlibat sama dalam memakmurkan bumi kita InsyaAllah Insya Terima kasih Aziz, terima kasih, kasih. Uh, Jeeva Saya rasa memang sangat teruja uh, Pada saya uh, antara keistimewaan yang ada pada you macam ya, Aziz kata tadi itu Ialah jiwa Uh, untuk membantu anak bangsa eh? uh, I think that is important That is a very rare quality nowadays Nak cari dekat usahawan-usahawan yang ada Bila dia dah dapat apa yang dia nak Dia tinggalkan yang lain-lain Jadi kita pun, kita pun tak kan. Tak dapat nak meneruskan Jadi uh, semangat you untuk Membantu uh, Semangat you untuk mengembangkan Perniagaan uh, Dan menjalankannya sendiri Tanpa terlampau bergantung kepada Orang lain eh Uh, you, practically you start you started from zero lah sebenarnya. So I think uh, that is a very important lesson yang saya rasa perlu ada pada uh, bakal-bakal usahawan kita kalau mereka nak menceburkan diri dalam perniagaan especially perniagaan yang pioneering macam apa yang dibuat ni is the never say die attitude tu memang kena ada lah, perlu ada dan itu kalau kalau ada yang itu, tambahan yang kedua mesti ada jiwa untuk bantu balik untuk uh, uh, pulangkan balik kepada kaunsel uh, kita uh, because nation building takkan berjaya buat selagi tak ada orang-orang macam you lah basically uh, itu sebab di Dewan Perniagaan saya terpanggil untuk ajak you bersama-sama uh, kerana ahli kita ni ramai yang mencari-cari sebenarnya apakah bentuk perniagaan yang uh, viable untuk mereka laksanakan dalam keadaan pasca pandemik sekarang ni jadi saya fikir uh, industri uh, keselamatan makanan ni adalah satu yang penting yang nak tidak dapat tidak government kena support. Yeah. Kalau dia nak terus bergantung kepada import dan dia boleh buat lah tapi ada cost. Uh, kita punya deficit, trade deficit kita ni dah mencecah 25 bilion disebabkan kita mengimport lebih daripada kita Ya? Yeah. Jadi kalau kita reverse keadaan tu dan kita boleh mengurangkan defisit tu, dan kita ya, boleh betul. memberi Yang dengan lagi kita boleh ekspor dengan kadar ringgit uh, dengan US lebih tinggi kan? Yeah, so, itu sebenarnya it's advantage. It's ha. advantage. Betul. Uh, okay, uh, thank you very much, uh, Mister Jua. Uh, sebagai penutupnya, saya nak uh, war-warkan juga lah uh, program penerusan kita dengan JKI Aqua ni sebenarnya Dewan Perniagaan dengan kerjasama JKI Aqua Seni Merahat dan juga dengan MCMC, eh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia akan menganjurkan satu program taklimat eh bertempat di ibu pejabat ataupun di ladang ternakan jik Aqua di Bukit Pelanduk. di Port Dickson sana pada 15 hari bulan jam 9.30 pagi sampai 12.30 tengah hari di mana kita akan berikan taklimat dan kita juga akan buat lawatan uh, ke kolam-kolam ikan yang ada, ke makmal-makmal yang ada di sana. Dan kita boleh tengok sendiri eh, dengan mata kepala kita sendiri apa yang uh, telah dilakukan, yang berjaya dilakukan. Dan semua ini percuma sahaja. Eh. Uh, khusus untuk ahli dewan dan bakal ahli, ini semua percuma kita berikan. Kalau you pergi sendiri jumpa dengan Mr. Jiva untuk pergi tengok dan buat, dia charge you RM300. So dengan kita kita bagi percuma. Oh, percuma saja. <laughs> 399 dengar tu. Ini percuma saja. Ini adalah peluang keemasan untuk mereka yang berminat untuk meng mengambil bahagian dalam projek yang a jiwa katakan. Saya rasa dia sangat-sangat viable dan boleh mendatangkan uh, hasil dan boleh menjana pendapatan dalam tempoh yang singkat eh. Beberapa bulan saja dah boleh dapat pendapatan. In fact macam dia kata tadi. The moment you start, you dah dapat uh, your monthly income lah sebenarnya. Uh, sehinggalah you dapat raya hasilnya. Jadi uh, kalau siapa yang berminat untuk ada, sila daftar. Ada link dia tu. Boleh daftar secara online. Uh, kita, kita hadkan kepada 20 ke 25 peserta saja. Saya difahamkan tak banyak lagi yang tinggal. Jadi saya harap uh, anda rebutlah peluang ini selepas Raya nanti uh, dan lepas tu nanti ada ada lagi tawaran-tawaran menarik yang kita sediakan kalau ada yang dah nampak uh, ada ada potensi untuk dia menjepulkan diri tu kita bawakan pula uh, apa kata orang bantuan-bantuan yang lain yang kita beri berikan kepada anda galakan-galakan yang lain supaya anda boleh bermula secepat mungkin tak perlu tunggu lama eh jadi uh, again encik Yazid, thank you very much for filling in Uh, kalau tak saya berdua dengan Jiva bosan. Ha uh, so Peter Jiva thank you very much. Hope to Jiva. see you again on Friday eh next Friday. Uh, minggu depan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan terima kasih lagi sekali Selamat sudi kita jumpa lagi dalam siri yang akan datang. Kesian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua.